Jumpa lagi di Mokrana TV. Setelah 4 hari memasang pintu security, akhirnya siap. Bertemu lagi di Mokrana TV. Ini sambungan daripada semalam untuk pemasangan pintu security. Semalam kita dah hack pintu daripada asal dan sediakan frame untuk pemasangan pintu security pada hari esok. Jumpa lagi di Mokrana TV. Setelah 4 hari memasang pintu security, akhirnya siap. Kita tengok mana pintu dia. Dia punya kunci, tengok. Ada 9 kunci semua. Pada atas, tengah dan bawah. So, kalau tak secure lagi tak tahu lah. Tutup 2 kali kuat. Dia ada satu lagi features yang menarik. Contoh kalau kita nak udaraan, tu dia buka pintu ni. Nampak? Ada jaring ngamuk. Saya buat 2 pintu. Ini satu dan atas sini ada satu. Ini buka kunci. Semua wishnya yang sama. Itu security. Ini mengambil masa lebih kurang 4 hari. 2 hari kita hacking. Dan 2 hari untuk pasang balik pintu security. So total dia lebih kurang 4 hari. Hacking, keliling frame kita buang. Lepas tu kita pasang balik pintu. Lepas tu kita plaster balik.